Sia antara yang ditahan agensi anti dadah kebangsaan AADK dalam operasi awal pagi tadi di Kuantan, Pahang. Sia yang berusia 58 tahun terbabi ditahan bersama empat rakannya. Operasi khas dilakukan Ketua Unit Operasi AADK Pahang, Zulkifli Muhammad bersama 11 pegawai dan anggota selepas menerima aduan daripada pihak pengurusan masjid. Operasi turut memberi tumpuan kepada kawasan lain di sekitar Kuantan. Secara keseluruhannya, seramai 15 individu yang terlibat dalam penyalahgunaan dadah ditahan. Semua mereka berusia 30 hingga 58 tahun dibawa ke Ibu Pejabat AADK di Kuantan untuk tindak lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 3-1 Akta Penanggih Dadah, Perawatan dan Pemulihan 1983.